Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. على الله توكلنا. Sabar. In tamsaskum. Betul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى وإن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. Jika kamu memperolehi dan kamu diliputi kebaikan yang membuat kalian gembira, sekiranya Allah SWT memberikan kurniaan kepada orang-orang beriman yang berbagai bentuk kebajikan dan sebagainya, maka orang-orang munafik yang di dalam batin hati dia ada kedengkian dan kebencian kepada orang-orang yang beriman, tasuhum, nasaya mereka bersedih hati, mana menyakiti akan mereka oleh qalbi hati mereka itu. Mereka akan merasa perasaan yang tidak elok, hasad, dengki, bertambah, dendam dan sebagainya. Ini sifat orang munafik apabila melihat orang-orang mukmin diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka menjadi payah akibat permusuhan dan kemunafikan mereka yang memuncak. Ini golongan-golongan munafik yang dikatakan munafik i'tiqadi, jadi izharul iman wa idmarul kufrah, mereka menzahirkan keimanan padahal batin hati mereka tadi kufur dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya wa in tusibukum sayyi'ah, tetapi jika kamu mendapat bencana, kalah dalam peperangan misalnya, dapat bencana yang membosankan dan menyakitkan, maka yafrahu biha, mereka seronok bergembira kerananya, mereka bersuka cita. Atau golongan yang mana qalbi mereka telah rosak di kalangan orang-orang munafik. Mereka tidak gembira dengan kegembiraan yang diberikan oleh Ta'ala kepada orang mukmin. Mereka akan merasa sebaliknya. Tapi bila kena saja orang mukmin akan benda yang dikatakan ujian Tuhan, bala bencana, mereka seronok, mereka akan gembira, yafrahu biha. Wa in tasbiru, dan jika kamu, yakni orang-orang beriman ini, bersabar atas kebencian dan gangguan mereka, mana sikap yang jahat dalam perut mereka ini yang tidak senang dengan kurniaan Allah kepada orang beriman, dan mereka seronok dengan duka cita yang kena pada orang beriman, maka Allah SWT sebut untuk kita orang beriman naklah bersabar. Wa in tasbiru wa tattaqu,
kamu bersabar, dan kamu bertakwa. Mana tugas kamu ialah membina takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mentaati perintahnya zahir dan batin dengan ikhlas, maka Allah Ta'ala akan selesaikan benda itu. Yang menyelesaikan ialah Allah Ta'ala. Segala jalan ada dalam kekuasaan dia. Tugas kita sabar dan terus menzahirkan kehambaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kamu watattaku, dan kamu bertakwa, yakni menjunjung perintah dan meninggalkan larangannya. Kembali dan memasrahkan urusanmu, memperserahkan segala urusan kita. Wa ilallahi turja'ul umur, kepada Allah diserahkan segala urusan kita. Maka Allah akan menjagamu daripada segala apa yang mengganggu. Allah sendiri yang menyusun perkara sebenarnya. Dia sendiri akan memberikan jaminan pengakuan pemeliharaannya apabila insan itu bertakwa kepada Allah. Ini setengah daripada fawaid ataupun faedah-faedah kelebihan fadail bagi takwa. Iaitulah dia mendapat iaitu nusrah, ta'yid wa nusrah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian sekiranya pula la yadurukum kaidukum, la yadurukum, tidak memudaratkan akan kamu, kaiduhum, oleh tipu muslihat mereka. Sekiranya mereka melakukan tipu daya, dan itulah sifat golongan munafik yang tidak senang dengan orang beriman, maka dia akan merancang berbagai tipu daya, tipu muslihat untuk mengganggu perkembangan Islam yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, dan itulah sampai akhir zaman. Maka Allah SWT memberi jaminan la yadurrukum, tidak akan memudaratkan kamu, kaiduhum, oleh tipu daya mereka. Mereka akan terperangkap dengan tipu daya. Yang penting orang beriman menjaga kedudukan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Tuhan janji tu. Tapi kalau sekiranya benda itu tak dapat, tak berlaku, bermakna orang beriman kita yang silap. Kita tidak meletakkan gantungan yang kuat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita bergantung dengan usaha kita, kita perasan dengan daya dan upaya kita. Itu mencacatkan kontak kita kepada Ta'ala, membawa kita tidak layak menerima nusrah, bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. La yadurukum kaiduhum, tidak membahayakan, tidak memberi mudarat tipu daya dia, makar dia, dan siasat buruk mereka, mana perancangan jahat mereka, politik jahat mereka, takkan menjejaskan atau mengganggu ataupun merosakkan perancangan orang beriman apabila orang beriman benar-benar berserah dan bertakwa kepada Allah Ta'ala. Akan adalah jalan-jalan yang akan dibuka oleh Allah Ta'ala. Tidak memberi mudarat akan kamu oleh tipu daya mereka itu syai'an, sedikit pun, takkan memudarat apa-apa pun daripada merbahaya. Ini jaminan daripada Al-Quran. Qala Allah Ta'ala innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala yang melihat hati dan batin mereka itu, dengan takluk sifat basarnya. Innallaha bima ya'maluna muhitun, bima dengan barang ya'maluna, yang beramal mereka itu, mana tindakan-tindakan jahat mereka, merancang berbagai tipu muslihat, Allah Ta'ala mengetahui. Maknanya serah kepada Ta'ala, dia yang memahami, dia yang membantu. Muhitun, meliputi. Ini maha meliputi segala yang mereka kerjakan. Mana dengan ilmu Allah Ta'ala tahu zahir dan batin perancangan jahat, niat jahat, hasad, dengki yang ada dalam kalbi orang-orang munafik. Yang ini tipu daya dan siasat buruk, tiada satu pun yang terluput dari pengetahuannya, bahkan sekilas dan sekejap. Mana tidak ada satu pun yang terlepas daripada takluk ilmu Allah Ta'ala. Bila tu? Azali lagi dah ada lah. Sebelum Tuhan menjadikan semua ni, semua perancangan dia. Dia merancang azal, takluk taksis iradat azali, takluk tanjizi qadim, lulus pada sedia kali lagi
iaitulah inkishal fil ilm, terdedahnya pada Ta'ala ilmu dia sebelum kita ada, bukan sekarang baru, ya, dah siap dulu lagi lah. Dan jika ya'malun dibaca dengan ta'malun bil ta', sini baca bil ya', ada dua kiraat. Ada kiraat baca bima ta'maluna muhitun, di sini dibaca bima ya'maluna muhit, ya, maka maknanya adalah sesungguhnya Allah SWT menolongmu. Ya, cerita tu kembali pada orang beriman balik, kitab kepada kita. Kalau baca dengan ta'malun, kalau ya'malun tu kembali pada golongan munafik tadi, antara mengetahui tindakan kerja buat mereka. Yang menolongmu memeluk Islam dengan segala yang kalian kerjakan, segala usaha-usaha untuk agama Allah SWT, itu Tuhan jamin dia akan. Dan dalam ayat lain pun banyak, di antaranya intansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum, sekiranya kamu membantu agama Allah, maka kamu buat kerja Islam, maka Tuhan akan bantu dan memperkukuhkan pegangan kamu. yakni kesabaran, ketakwaan, ya, itu di antara benda-benda yang besar dalam kita melaksanakan tugas besar dengan Tuhan. Tanpa kesabaran, kalau Tuhan tak beri, manusia akan putus di tengah jalan, ya, sebab banyak benda di tengah jalan tu, awaridnya, ya, kawadihnya dan sebagainya lah. Dan ketakwaan, kepasrahan, ini semua daripada bantuan Allah Ta'ala. Manusia tidak akan dapat sifat ini kalau tidak diberi perasaan. Semua qalbi ni, sifat qalbi, sabar, perserahan, tawakul maknanya, ataupun at-taslim, ya, ketakwaan, kepasrahan dan ketundukan kepadanya, ya, itu semua adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ia merupakan sifat yang sangat penting. Dan dia pula maha meliputi, muhit, dan dia hadir. Allah Ta'ala tidak gaib, bahkan dia lebih hampir, aqrabu min hablil warid, lebih dekat daripada urat leher. Cuma kurban maknawiyan, bukan kurban hissiyan, mana hampir secara makna, tidak terlepas kita dengan dia. Hadir, tidak bersembunyi daripadamu dan perbuatanmu. Semua itu dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksud dia kesedaran qalbi kita terhadap takluk ilmu Allah Ta'ala membuatkan insan tadi mendapat berbagai-bagai kurniaan. Di antara kurniaannya, amalan dia akan jadi bersih, ya, wa kafa billahi alimah. Cukup bagi kita, Tuhan dah mengetahui apa yang kita buat, tak payah kita nak suruh orang tahu, maka amal kita akan jadi cantik dan bersih, ya, dan amalan kita akan jadi lebih bersungguh, sebab ada kesedaran kita buat ni, kita perasan kita diketahui oleh Allah Ta'ala, dilihat pandang olehnya. Ini semua benda-benda yang seni, yang harus, yang sangat penting, ya, dalam membina dan memperkukuh dan meningkatkan makrifat dia dengan Allah Ta'ala. Dan ingatkan, seterusnya telah menyatakan, wa iz ghadawta min ahlik tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu sami'un alim. Wah, mana dan ingatlah, wazkur, ingatkan wahai Rasulullah yang salam, yang paling sempurna, Rasul insan yang paling sempurna, saat bila idh ghadawta, kamu maknanya berangkat pada pagi hari, keluar dengan segera di pagi hari, ya, meninggalkan ahli min ahlik, daripada rumah keluargamu, iaitu Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, dalam keadaan, iaitulah kamu akan menempatkan para mukminin, menentukan dan menyiapkan mereka pada beberapa tempat dan posisi
untuk berperang, ya, untuk melakukan satu kerja yang amat besar, jihad fi sabilillah, dalam mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan sebahagian mereka beserta orang-orang yang munafik tidak ikut berperang kerana suatu alasan dan bukti-bukti yang lemah. Sebab peperangan jihad adalah penapis yang mana benar beriman dan sebaliknya. Dan sebagian lainnya menghendaki keluar dan senang ikut berperang. Jadi peperangan ini memberi gambaran yang jelas tentang sikap kalbi insan. Orang beriman dia rancak, seronok, ya, menerima satu kurniaan Allah Ta'ala. Sebab jihad satu kurnia besar. Dia pergi balik untung, kalau tak balik pun lagi untung, ya, ke mana. Dia pergi berperang, dia dapat bunuh seorang kafir, jaminan syurga untuk dia. Dia dapat bunuh seorang, dia jaminan syurga. Sebab qatil wal maqtul, dalam peperangan ni antara pembunuh dan yang dibunuh, dia tidak akan sama tempatnya di akhirat. Bagaimana kalau orang beriman membunuh orang kafir tempat di mana? An-nar, neraka. Maka orang beriman confirm syurga. Lepas tu kalau orang beriman berperang, dia dapat bunuh seorang di orang kafir, jaminan syurga untuk dia. Sebagaimana kalau dia mati, jaminan syurga juga, syahid, ya. Dan biasa kita tahu bahawasanya apa? Syahid itu jaminan syurga. Bahkan dia membunuh tu dapat jaminan syurga. Dalam hadis menyatakan tidak akan berhimpun antara pembunuh yang dibunuh. Kalau pembunuh tu orang beriman, maka dia bunuh orang kafir tempat dia neraka. Maka orang beriman confirm syurga. Kalau terbunuh pula orang beriman, itu maklum dia syahid, ya, tidak ada balasan melainkan syurga. Jadi tak ada rugi kalau pergi perang. Kalau dia balik dia dapat bunuh pula, dapat ghanimah lagi, dan bentuk keduniaan pun dia dapat juga. Ya, itu dia antara besarnya jihad. Dan maka bila Ta'ala berikan ni, maka orang beriman menyambut sebagai satu tawaran yang sangat besar daripada Ta'ala tentang urusan jihad fi sabilillah. Itu dia. Qala Allah Ta'ala wallahu sami'un alim. Dan Allah Ta'ala maha mengetahui, maha sami', maha mendengar semua perkataan mereka. Sama ada perkataan orang yang beriman yang bersemangat keikhlasan untuk jihad, ataupun perkataan-perkataan orang munafik yang penuh dengan tipu daya dan muslihat jahat, mempengaruh orang supaya lari dalam medan jihad. Semua itu diketahui oleh Allah Ta'ala. Sami', Allah Ta'ala mendengar, maha mendengar semua perkataan mereka. Alimun, lagi maha mengetahui mana niat-niat mereka yang pergi. Sebab ada yang niat pergi untuk berperang sungguh, ada niat pergi untuk melakukan tipu muslihat, sekat jalan dipusing balik. Itu orang munafik. Dan di kalangan orang beriman pun begitu juga. Ada yang berjuang tadi bermati-matian, tapi niat dia lari untuk dapat ghanimah, ya, maka semua tu terjun ke dalam neraka, wala'ayazubillah. Jadi maknanya dia bersih betul niat kerana Allah, bukan kerana untuk menunjukkan sikap dia konon dia hebat, ya, dia lah orang yang kuat berjuang berjihad. Itu semua adalah niat palsu yang perlu dijaga. Dan diriwayatkan bahawa orang-orang musyrik mula menempatkan diri di Uhud pada hari Rabu 10 Syawal, 10 hari raya, ya, tahun ketiga Hijriah, ketika Nabi dah 3 tahun berpindah ke Madinah untuk tujuan berperang dengan kaum muslimin. Kemudian Rasulullah SAW meminta pendapat sahabat-sahabat, ya, baginda memanggil Abdullah bin Ubay, dia bapa munafik dan Rasulullah tahu, ya, tapi segi syariat dia maknanya kita tidak boleh nuduh kalau tak ada bukti mana. Ni Abdullah bin Ubay, padahal belum pernah baginda SAW memanggilnya sebelum, ya. Kemudian Abdullah dan sebagian besar kaum Ansar berkata, tetaplah di Madinah, ya, tetap di Madinah, tak payah keluar mana.
wahai Rasulullah SAW, dan jangan keluar untuk berperang. Demi Allah, kami tidak pernah keluar dari Madinah untuk memerangi musuh kecuali musuh itu mengalahkan kita. Ya. Dan tidak seorang musuh pun memasuki Madinah untuk menyerang kami kecuali kami mengalahkannya. Maka lantas baginda Islam, ya, lagi pasti kita lebih menang lagi kerana engkau bersama kami. Abaikan saja mereka. Jika mereka menempatkan diri dekat dengan Madinah, pasti mereka akan mengalami keadaan buruk. Dan jika mereka memasuki Madinah untuk menyerang kita, mereka akan diserang oleh para lelaki dan perempuan serta anak-anak, akan melempar mereka dengan batu. Jika mereka kembali, mereka akan kembali dengan tanpa hasil. Ini di antara suara-suara yang dikeluarkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagian daripada mereka menghendaki keluar untuk berperang. Kemudian baginda Rasulullah SAW bersabda, aku bermimpi melihat seekor sapi, seekor lembu yang disembelih di sekitarku. Maka aku menakwilkannya sesuatu yang baik, dan aku melihat ujung pedangku sendiri retak. Ujung pedangku sendiri retak. Maka aku menakwilkan suatu kekalahan. Bermakna dah diketahui oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, ya, satu kekalahan. Dan aku melihat seakan aku memasukkan tanganku ke baju zirah besiku. Maka aku menakwilkan ialah kota Madinah, atau takwilan yang tepat dibuat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beberapa laki-laki muslimin yang tidak ikut dalam perang Badar dan berharap Allah Ta'ala memuliakan mereka dengan kesyahidan dalam perang Uhud, berkata, keluarlah. Mereka yang tak dapat bersama di Badar semangat nak keluar. Keluarlah bersama kami untuk menyongsong musuh-musuh kami, ya, untuk kita songsong mereka tu. Mereka berlebihan hingga Rasulullah SAW dan mengenakan baju besi. Akhirnya Rasulullah pun memakai baju besinya untuk terus keluar. Melihat hal itu, mereka menyesal akan sikap berlebihan, lalu berkata, lakukan sesuai dengan kehendakmu ya Rasulullah SAW. Rasulullah SAW pun menjawab, tidak saya seorang Nabi, tak sepatut seorang Rasul yang telah memakai baju perang lalu ia menanggalkan sebelum ia berperang. Itu tak saya. Dan tak ada Nabi-Nabi yang sedemikian. Kalau dia dah sarung, dia takkan buka. Itu maksudnya, ya. Maka dah sarung kan, terus Nabi kata. Kemudian setelah solat Jumaat, baginda Rasulullah SAW keluar dan sampailah di sebuah jalan di Gunung Uhud, lalu turun di tepi lembah. Baginda SAW lalu menyiapkan dan membersihkan pasukan dan memerintah Abdullah bin Jubair untuk memimpin pasukan pemanah, ya. Dan baginda berpesan, hujani mereka dengan anak panah dari sini agar mereka tidak menyerang dari belakang. Ya, strategi itu telah diatur elok oleh baginda SAW. Dan jangan tinggalkan tempat ini biar sekalipun tidak kalah ataupun menang. Mana kalau menang ke kalah ke, jangan tinggal. Itu pesanan ni yang mana terlupa oleh sahabat. Satu hikmat besar, ya. Rasulullah kata jangan turun selagi tidak dapat arahan, maknanya, ya. Jadi bila musuh-musuh telah dihujani dari serangan udara, habis. Batu serangan udara sekarang orang kafir ambil kan. Dia memperkasakan serangan udara. Benda dah ada dalam Islam yang ni Rasulullah tunjuk. Serangan daripada atas, ya, sangat memberikan manfaat besar. Ya, dia serang dengan hujan peluru, apa dia panah, sum. Menyebabkan ya berselerak musuh mengalami peringkat awal hampir kalah. Maka membuat satu tipu hela yang ni, dia lambatkannya dia punya segala barang-barang harta mereka di kaki Gunung Uhud,
Para sahabat ingat mereka dah kalah, mereka dah lari, mereka dah terlupa pesanan Rasulullah SAW. Jangan turun sebelum ada arahan. Ini memberi besar pengajaran dalam organisasi perjuangan. Ya, dia kena ikut arahan kepimpinan selama arahan itu tidak bercanggah dengan syariat. Dan Rasulullah SAW pemegang syariat. Ya. Jadi Rasulullah sendiri kata jangan turun. Tiba-tiba mereka dah terlupa turun. Melonsor habis. Rupanya bukan dia lari, dia buat satu tipu muslihat. Dia baras serangan kedua jadi masalah. Ketiga barisan telah rapi dan persyaratan berperang sudah tercapai, ya. Maka Ibnu Ubay berkata, ya, Ibnu Ubay, Abdullah bin Ubay. Dia orang Arab ni kalau Abdullah diguna dapat Ibnu. Ya, Abdullah bin Umar, maka Ibnu Umar. Abdullah bin Mas'ud digelarkan Ibnu Mas'ud, ya. Alhamdulillah. Sini mana Abdullah bin Ubay, bapa munafik atau dikenal dengan Ibnu Ubay. Dia berkata, apa gunanya kita membunuh diri kita? Dia tak nak pergi perang, dia takut. Sebab menatang munafik ini dia tak beriman. Jadi dia kalau dia nak hidup, dia tak nak mati. Jadi peperang dia takut mati. Dia kata, apa guna kita membunuh diri kita dan anak-anak kita? Dia mula menjalankan hasutan jahat dia. Ya. Lalu dia pergi berbalik, dia patah. Terjadi perselisihan antara kaum mukmin dan mereka mana terguncang. Ini satu strategi jahat. Ya, dia pernah satu kisah tu orang ceramah. Dia cara dia digunakan perang sarap. Dia datang ceramah, duduk depan. Ya, bila tuan penceramah tu ceramah, dia bangun seorang. Jadi penceramah tu tak ditahan dia punya emosi. Dan akhirnya dia menjerit, "Woi, nantilah dulu ceramah belum habis." Itu satu strategi kan. Bukan duduk belakang pun tak perasan kan. Duduk depan ramai-ramai 30-40 orang. Ceramah tengah separuh ceramah, dia bangun seorang, dia start motor brum Melaya. Itu terjejas tu. Ya, emosi penceramah sampai terkeluar kata. Penceramah kata apa? Ya, nantilah dulu dia kata. Yang kau nak balik dulu apa? Dia dah marah tu. Ya, itu strategi dia. Maka digunakan sini juga oleh Abdullah bin Ubay. Dia pergi, bukan tak pergi, tiba sekat jalan dia patah balik. Dia patah balik maknanya apa? Menggegar, menggoncang. Tidak banyak sedikit pun akan tergoncang. Ya, hati orang beriman yang tak berkuat barulah kita tergoncang ke tu. Ini setengah daripada strategi jahat dia. Habis satu. Itu dia antara sedikit ulasan dalam masalah peperangan Uhud. Mana memberikan satu pengajaran besar, memberikan ketaatan kepada baginda SAW adalah sangat besar. Kemudian izhammat ta'ifataini minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ila akhir ayat. Sallallahu alaihi wasallam.